Assalamualaikum guys. So kali ni aku nak bawa korang jalan-jalan pergi kedai nasi Arab pula guys. Kenapa aku bawa ke sini guys? Sebab harga dia berpatutan. Luki ke mandi baru RM6 saja guys. Berbagai manisan ada kat sini guys. Tu yang aku bawa korang kemari. Apa yang tak ada, semua ada. Mana nak cari guys kedai nasi Arab yang begitu murah? Korang boleh datang ke sini, iaitu di Taman Cepaka guys. So ini satu menu kebetulan dia tengah buat. Dia beritahu aku cheese RM10 je guys. Korang tengok pelbagai package ada dekat sini. Enjoy kita makan. Hari ni aku order kebab untuk makan tengah hari aku kali ni. Kita tengok macam mana kesedapan kebab dia guys. Tak mahal, harga baru RM7 sahaja guys. Beginilah caranya bila aku dah bawa pulang. Macam ni aku take away kali ni guys. Makan dekat bilik. So kalau korang nak datang sini, korang boleh datang daripada traffic light RTM, lalu ke laluan tengah, ataupun daripada Caltech. Terus ke sini. Kedai dia betul-betul tengah-tengah ni. So korang boleh datang beramai-ramai mencuba. Aku nak ciao dulu.